Dr. Mahathir Mohamad berkata kerugian pertukaran mata wang asing Forex oleh BNM yang terjadi sewaktu penggal pertama beliau menjadi Perdana Menteri dan skandal 1MDB di bawah pentadbiran Najib Razak adalah dua isu yang dikendalikan secara berbeza ketika pertikaian terbuka mengenai siapa yang salah dan gagal menguruskan kewangan negara berterusan antara dua bekas Perdana Menteri itu. Respons terbaru Mahathir itu tampil selepas baru-baru ini Najib membuat ulasan mengenai kerugian forex pada akhir 1990-an di mana sekitar 30 bilion ringgit kerugian dianggarkan. Ulasan Najib itu dibuat selepas beberapa jam beliau gagal dalam rayuannya bagi mengenepikan sabitan pertuduhan berhubung dana 42 juta ringgit yang berkait dengan 1MDB didapati dipindahkan ke dalam akaun peribadinya.